Dalam perkembangan lain, Tan Sri Khalid mengesahkan pihaknya menerima tiga lagi laporan kes mangsa peras Uhud seorang pengerusi pertubuhan bukan kerajaan NGO bergelar Datuk. Mereka tampil membuat laporan selepas polis menahan suspek kemarin. Selepas tangkapan Sanjivan ini, tiga orang telah tampil untuk membuat laporan polis. Dalam serbuan Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman pukul 10.50 malam Rabu lalu, suspek berusia 32 tahun itu ditahan di Plaza Tun Nilai bersama wang tunai RM25,000. Ia dipercayai diserahkan mangsa sebelum serbuan dilakukan. Selain itu, wang tunai RM16,000 dalam kereta Toyota Wildfire yang dinaiki suspek turut dirampas. Suspek dan pemandunya ditahan mengikut Seksyen 384 dan 385 Kanun Keseksaan.